Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah. Pertamanya selamat datang ke channel YouTube Ustadz Wan Radi, para sahabat, teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita pada Allah Azza wa Jalla. Insyaallah kita pada hari ini telah masuk puasa yang ke-25 dan insyaallah kalaulah dengan izin Allah Subhanahu wa taala puasa kita sampai 29, maka hari Sabtu ini kita akan hari raya. Tapi kalaulah sampai 30, maka insyaallah kita menyambut hari raya Aidil Fitri pada hari Ahad lah insyaallah. Bergantunglah pada sama ada dapat melihat anak bulan, dan bergantung nantilah tunggu pengumuman daripada penyimpan mohor kan. Dan juga kita telah diberitahu bahwa tarikh melihat anak bulan ialah pada 22 hari bulan, yaitu pada hari Jumaat lah insyaallah. Maka kita di negeri Sabah, kita masih lagi dalam tempo sekarang ni, dalam tempo PKPB, dan kita di Sabah telah dikeluarkan arahan oleh sahibus samaha kita, Datuk Mufti Kerajaan Negeri Sabah, bahawa masjid-masjid di seluruh negeri Sabah masih lagi ditutup untuk didirikan jemaah, sama ada solat fardu ataupun solat Jumaat, dan juga termasuk juga solat hari raya Aidil Fitri. Dijangka penutupan masjid sehinggalah 26 hari bulan 5 insyaallah. Mungkin selepas itu masjid akan dibuka semula. Mungkin akan ada beberapa prosedur dan SOP SOP yang perlu kita patuhi, yang mungkin nanti akan dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Jadi itu kita tidak mau ulas. Yang kita ingin kongsikan pada video kali ini yang insyaallah menjadi pertanyaan beberapa juga daripada sahabat, teman-teman, dan juga jemaah-jemaah kita berkenaan dengan solat hari raya. Insyaallah pada video kali ini kita akan berkongsi tentang tata cara ataupun kaifiat menunaikan solat hari raya Aidil Fitri. Seperti yang telah kita sedia maklum bahwa solat hari raya Aidil Fitri kita tidak akan laksanakan di masjid seperti tahun-tahun yang biasanya, karena ada arahan tu kan, kita sudah sebut tadi. Maka kita akan bersolat hari raya insyaallah. Maka digalakkan kita bersolat hari raya di rumah saja bersama dengan keluarga. Maka insyaallah kita akan terangkan bagaimanakah tata cara solat hari raya yang akan kita dirikan di rumah. Seperti yang kita sedia maklum, hukum solat hari raya. Hukum solat hari raya ini kita kena tahu dulu. Hukum solat hari raya. Hukum solat hari raya ialah sunat muakkadah. Apa dia sunat muakkadah? Yaitu satu amalan ataupun perbuatan yang sangat digalakkan dalam agama kita. Maka sunat muakkadah ini sesuatu yang sangat-sangat digalakkan di dalam agama kita untuk kita lakukan. Kalaupun kita tinggalkan, tidaklah sampai kepada tahap mendapat dosa atau menjadi satu kesalahan, tetapi sekiranya kita melaksanakan, bahwa itulah yang terlebih baik bagi kita, dan tentulah besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka janganlah kita tinggalkan. Sungguh pun mungkin kita tidak dapat mengerjakan solat hari raya di masjid-masjid, tetapi itu bukan menjadi satu penghalang untuk kita menunaikan solat hari raya di rumah kita. Bahkan solat hari raya ini hukumnya sunat muakkadah, boleh ditunaikan. Solat sunat hari raya sama ada Aidil Fitri ataupun hari Aidil Adha, boleh ditunaikan solat ini secara berjemaah, itulah yang terlebih baik. Kalaupun tidak dapat secara berjemaah, boleh ditunaikan secara bersendiri, berseorangan. Maka tidak ada istilah untuk kita tidak bersolat hari raya apabila telah diumumkan tarikh hari raya nanti. Seperti yang telah disebutkan oleh orang-orang kita, mungkin sekadar bermain, tapi janganlah kita sebut begitu. Tahun ini tiada hari raya, tahun ini tiada hari raya. Ada, kenapa boleh tidak ada hari raya? Hari raya tetap ada. 1 Syawal itu ialah hari kemenangan kita setelah sebulan kita berpuasa Ramadan melawan hawa nafsu kita. Maka insyaallah sebelum kita kongsikan, kita sudah kongsikan hukumnya sunat muakkadah dan boleh dibuat secara berjemaah, itu yang terlebih baik, ataupun secara berseorangan. Dan kita juga kongsikan sebelum kita menyebut kaifiat tata cara salat hari raya, maka kita menyebutkan dulu amalan-amalan sunat
yang kita kena, yang dituntut. Nah, kalau kita kena pula nanti ada yang wajib pula. Nah, sedangkan kita sebutkan disunatkan, maka disunatkan kita dituntut kepada kita pada hari raya Idul Fitri itu untuk melakukan beberapa amalan sunat, terutama pada sebelah paginya. Yaitu yang pertama, sepertilah kita jangan lupa. Nah, ini amalan wajib lah. Biarpun kita saya sebutkan sunat, tapi kadang-kadang ada orang lupa, dia sembahyang hari raya, tapi yang berhukum sunat muakkad, tapi yang wajib dia tinggalkan. Jangan lupa sholat subuh dulu. Sholat subuh itu jangan ditinggalkan pula. Maka amalan-amalan sunatnya ialah yang pertama seperti mandi sunat hari raya. Jangan tinggal mandi sunat hari raya, bersihkan badan, putung kuku, cabut bulu apa semua, gunting misai dan sebagainya, merapi, mencantikkan diri. Kemudian yang kedua, memakai pakaian yang baik-baik, tidak semestinya baru, yang penting baik. Yang penting mungkin lawak, setrika dan sebagainya. Oke, kemudian yang ketiga, memakai wangi-wangian, terutama sekali bagi lelaki. Bagi perempuan janganlah, sebab perempuan ini dia ada perbahasan hukum memakai wangi-wangian, atau kita tidak mau sentuh. Jadi kita cukup nyatakan di sini memakai wangi-wangian disunatkan bagi lelaki. Kemudian yang keempat, maka kita disunatkan makan terlebih dahulu sebelum sholat sunat hari raya. Kita makan dulu. Sebab kenapa? Untuk memberitahu bahwa hari itu kita tidak berpuasa, maka disunatkan kita makan dulu. Terutama sekali makan kurma dalam bilangan yang ganjil, 1, 3, 5, 7 berapalah kan, yang penting ganjil. Sunat lah kalau makan sebiji atau makan 2 biji pun ada masalah juga. Ataupun tidak ada kurma, maka kita bolehlah makan makanan yang lain. Itulah beberapa amal-amal sunat yang perlu kita kerjakan. Dan yang terlebih dituntut di dalam hari raya Idul Fitri ini, kita sangat disunatkan untuk memperbanyakkan takbir. Takbir bermula daripada hari malam diumumkan tarikh hari raya itu, maka kan sudah kita habis berpuasa. Contoh besok hari raya, maka kita sudah selesai puasa nanti maghrib, maka bermula daripada maghrib itu kita memperbanyakkan takbir kepada Allah SWT yang kita kenal sebagai takbir raya, sehinggalah sebelum sholat hari raya didirikan. Sebelum sholat hari raya didirikan, maka kita dituntut untuk memperbanyakkan takbir. Jadi jangan tinggalkan takbir. Sungguh pun kita mungkin tidak dapat pergi bertakbir di masjid-masjid, tapi kita sembahyang pada hari raya Idul Fitri ini boleh, tidak jadi masalah untuk kita bertakbir di rumah-rumah. Lepas sholat maghrib kita takbir, lepas sholat isya kita takbir, mungkin kita sambung lagi lepas sholat subuh takbir, dan sebelum sembahyang raya kita takbir. Kumpullah ahli keluarga untuk sama-sama kita bertakbir. Selesai. Inilah beberapa amal sunat. Allahu Akbar. La